Hai semua, tahukah anda lebih 70% wanita mempunyai masalah keintiman tau? Anda nak mengetatkan otot faraj? Anda nak mengatasi masalah kekeringan di faraj? Anda nak menyelesaikan masalah mudah terkucil? Dan anda inginkan keselesaan semasa bersama pasangan? Nak tahu lebih lanjut? Jom kita tengok video ni sampai habis. Rawatan laser vagina tightening merupakan prosedur rawatan fototerma yang tidak invasif untuk mengetatkan otot faraj. Ia merupakan kaedah rawatan yang selamat, cepat dan selesa dengan menggunakan teknologi laser. Prosedur ini dijalankan oleh doktor wanita dengan menggunakan teknologi laser yang merangsang kolagen dan elastin di persekitaran faraj. Rawatan ini sesuai bagi wanita yang berkahwin atau selepas bersalin. Hasil ujian klinikal menunjukkan otot faraj yang lebih ketat, kepuasan tinggi dan peningkatan ketara dalam kualiti hidup pasangan. 2 hingga 4 sesi rawatan diperlukan bergantung kepada tahap kenduran otot faraj. Setiap sesi rawatan mengambil masa dalam 20 minit dan anda boleh kembali kepada aktiviti harian seperti biasa.